Kes pembunuhan seorang wanita Nur Farah Kartini, pasukan unit scuba dan sub aquatic forensic PDRM telah menemui telefon pintar dipercayai milik mangsa. Telefon tersebut ditemui sebentar tadi kira-kira jam 12.21 tengah hari di dalam air di Jalan Sri Gleding, Felda Gedasang, Hulu Selangor. Difahamkan pihak berkuasa mengambil masa sejam berada di dalam air tersebut untuk memperolehi bahan bukti berkenaan. Dalam pada itu, suspek kes pembunuhan wanita berasal dari Sarawak itu telah dibawa keluar daripada sebuah kendaraan polis untuk mengecam telefon pintar tersebut. Unit forensik bersama-sama anggota bomba dan penyelamat Kuala Kubu baru juga turut membantu bagi meneruskan operasi pencarian bahan bukti yang bermula sejak jam 10 pagi tadi sekitar lokasi kejadian. Ketua Polis Selangor Datuk Husin Omar Khan difahamkan akan tiba di lokasi dalam masa terdekat untuk mengadakan sidang media. Terdahulu, mayat Nur Farah Kartini ditemui di sebuah ladang kelapa sawit di Kampung Sri Keleding, Hulu Selangor pada jam 6 petang Isnin selepas dilaporkan hilang pada 10 Julai lalu. Susulan itu, polis menahan seorang suspek yang juga penjawat awam berusia 26 tahun yang direman semalam di Mahkamah Magistrat Kuala Kubu Baru, kes disiasat mengikut 302 Kanun Keseksaan. Sebelum ini, polis menerima laporan tentang kehilangan mangsa pada Rabu lalu jam 1.56 pagi selepas mangsa menghantar kereta sewa kepada pelanggan.